Go. Ah, tadi 2 min 23 streak je. Sikit lagi. Tu eh. Ah, ini sakit ni. Orang main tak lah. AFK. Sakit ni. Tak lah. Abaddon, Abaddon. Bos, tolong sapu. Oh yo. Dia baling boom lagi juga anak-anak tu. Dia scam. Ui. Helmet hilang. Semua tension ke apa lah kan? Draco, Barbie. Dua, top 2. Dua siap. Apa tu? Top 2 ada 2. Kau parah apa? Belakang. Apul parah. Mission failed. Buat apa parah? Take no prisoners. Bom. Bom anjing tu peti tu. Radius dia besar. Apa radiation dia besar? Radius dia. Kasih mak. Masuk cepat. Alah ada orang. Lah, tak ada orang kan. Saya boleh join. Hola, hola, holy. Beri nama saudara-saudari cikabung, cikabung. Sebenarnya Chinese New Year ni aku belanja like satu. Bagi 10 lah bang. Ada lagi ampau kau bagi aku like, kau bagi kau share video ni, kau share aku punya live ni kat Facebook kat mana-mana ke kan. Ha, lepas tu kan, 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 bos mati. Sepikit. Tunggu sepikit. Ya, serius lah. InsyaAllah boleh. Sabar apa lah aku sepikit dulu. Eh ada lah. Eh aku buat koyak ni keluar kepala terus spam tu. Eh babi dia scam ni. Masa kau faham pun? Keluar keluar. Ramai ya. Kan. Eh bapak dia. Pak hit tak ada. Ada orang semua main kargo A eh. Ini kita main kargo B. Kargo B asyik ekor je. Belakang belakang belakang. Nampak nampak nampak. Kanan kau pull. Kanan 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 kanan. Mission failed. Oh. Oh, ada hari ni. Okey. Dapat dapat 3 dapat 3. Jom kau biung. Gosh. Jangan keluar sebelah kiri tau. Tau. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Nice. Ah, sofa, sofa, sofa. Bodoh main camp. Ada dia. Bos, dalam bos. Mak. Reload dia belah, belah, belah. Reload dia lah. Nanggak kill. Tak ni. Top, top, top. Top, top, tangga. Ah, tu, dekat atas, dekat atas, dekat atas. Ada masuk balik dalam. Eh, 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 set. Ada klimo. Dia dekat sini. Mana? Sekejap, dekat top. Dekat top, dekat top. Mission accomplished. Where's you? Welcome. That's got nice one, thanks. Sakitnya. Alah, kenapa semua kat belakang ni? Tak ada. Pergi, pergi, pergi. Mana buat, mana buat? Belakang,
Cepat kanan, sofa. Rushing. Nice. UDT eh. UDT tadi pun kat sofa ni. Miss. Okay, go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Okay, bye. Just need you in the ending. Ada apa? Ada apa? Babi shell. Mati pun. Nyanyawuk ke? Dah lah, kening babi. Sofa, sofa. Wah, rak, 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 rak. Low, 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 low. Oh, low. Nice lagi. 05 eh, 05 eh. 05 buat apa? Tak. It's okay, boss. You can do it, boss. Tak payah naik top. Ah, akan bawa balik. Tuan, tuan. Eh, ada. Mana? Ada one. Nice. Ya, cargo B ada. Cargo B. Oi, dua. Bapak lah. Cargo B dua, cargo B dua. Tiga, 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 tiga. Tiga, tiga. Cargo B, cargo B, cargo B. Ada kecil. Ada lagi. Ada claymore. Dalam A, dalam A. Dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk, dah masuk. Eh, kanan, kanan, kanan. Ui, manjang macam babi ni. Mission accomplished. Dekat top lah tu. Haa. Tak membantu lah kanan. Kau pakai ID transit kah? Sisi tu. Ah, parah, parah. Alah. Tak nak ah. Ah, daripada tadi kill. Diamlah lagi. Pakai bodoh parah. Wah, memang tak nak. Ah, parah dia tak ada scope. Mus pinjam. Masih. Bantu kan jauh sangat. Kat luar dia. Kubi, kubi, kubi. Eh, kat tok dia. Alhamdulillah, dapat nice, satu. Dah, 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 dah. Tarik mu, tarik mu. Body, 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 body. Sofa, sofa, sofa. Nice one. Eh, hey, bos, tanya ha. Ada skill. Kena ke tu? Tengah wood, wood. Wood satu. Okay. Tu claimer siapa? You eh? Haa. Kat atas ni kan? Hmm. Kat atas claimer eh? Tak ada. Dalam air, dalam air. Bah, sopah. Dalam kanan. Dalam ni, dalam ni. Dah keluar, dah keluar, dah keluar, dah keluar, dah keluar. Dah ada depan. Nice. Dia ni dekat wood. Dia ni dekat wood ni. Tak ada mesin mana. Tapi tadi dia dekat wood lah. Hmm. Oh, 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 oh. Mana? Wood. Dah ada bansha tadi. Come back is real guys. Bibi bibi bibi. Ni. So far, ha. Okay. Nice. Berdekat kargo ah. Hey, top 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 top. Top.
Babi lo bombat. Kau bilas. Dia sari level tau. Ada bawah. Nice lah. Kita dua je buat kerja. Dua kan? Lah. Ha? Belagaknya dia.